Malaysia madani, rakyat disantuni, timur, barat, selatan dan utara. Hai, selamat petang dan salam Malaysia Madani dan salam Sabah Maju Jaya. Oke, kembali lagi dalam siaran langsung di TikTok Jawatan Penerangan Negeri Sabah hari ini, petang ini. Tepat jam berapa nih? 2.33 menit. Sebelum itu saya mau tanya dulu, adakah jelas saya punya suara pada petang ini? Oke kah lain? Oke kah? Coba saya mau tengok dulu nih komen-komen di siaran langsung kita nih. Oke juga lain? Jangan heran sebab saya bertopi hari ini sebab kadang cuaca panas, hujan, tapi masih bersemangat untuk mengibarkan jalur gemilang dan bendera Sabah. Coba komen dulu kawan-kawan yang sedang menonton siaran langsung pada petang ini di TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Siapa bersama dengan kami? Takari join. Siapa orang Bofot di sini? Saya bukan orang Bofot, saya orang Mabakut. Tapi berdekat sebelah saja. Coba komen dulu. Oke, kalian lain? Oke, kalian lain? Oke, kalian lain? Mau tahu dulu? Kerja apa? Selamat tengah hari, semangat. Mana sudah orang post tuh? Oke, Ba. Alright, kita punya rakan-rakan cakap oke juga lain setakat ini. Mungkin lain saya yang tidak oke untuk melihat kamu orang punya komen-komen petang ini. Jadi sekarang ini sebenarnya saya berada di College Community Beaufort bersama dengan kita punya community yang berada di sini dan juga masyarakat Beaufort dan sekitarnya. Oke. Dan program dan Kembara Merdeka Jalur Gemilang sudah tiba di sini di daerah Beaufort dan ini merupakan lokasi yang ketiga. Ketiga kan? Ketiga, dan yang pagi tadi kami telah pergi di Terminal Ferry Menumbuk dan kedua kita telah pergi di SMK Menumbuk dan sekarang lokasi yang ketiga kami telah berada di College Community Beaufort. Jadi saya akan kongsikan lagi seterusnya lokasi-lokasi yang lain seterusnya. Tapi sebelum itu kita ingin menemubual rekan setuju kita yaitu Rela juga merupakan salah satu peserta ataupun agensi yang mengikuti Kembara Merdeka Jalur Gemilang ini bersama dengan Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Sama tengok-tengok dulu mana sudah dia punya itu tuan itu. Itu tuan di mana sudah itu? Adakah sudah itu tuan itu? Ada sudah. Ini dia. Oke tuan, hari ini kita bersiaran langsung di TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Jadi boleh perkenalkan diri dulu tuan? Pada hari ini kami berada di MJJ. Tuan bertugas di mana? Di sini? Iya, saya bertugas di daerah. Oke, baiklah tuan. Oke, soalnya santai saja tuan. Tuan jangan stres-stres. Jadi saya bilang soalnya adalah saya mau tanya dengan tuan, boleh tuan kongsikan penglibatan Rela dalam program Kembara Merdeka Jalur Gemilang hari ini? Pada hari ini ada 4 orang anggota saya terlibat dalam program pada kali ini, di mana anggota ini bertugas oleh kawalan keselamatan, kawalan lalu lintas yang secara ringkas mereka mendukung pada program yang dilaksanakan pada hari ini. Minta maaf kan, saya tengok dulu sekejap kita punya mic ini. Minta maaf saya. Ya, ada masalah teknikal. Sorry. Oke. Boleh tuan ulang kembali? Oke, Apa tadi itu? penglibatan Rela dalam program ini. Oke. Rela terlibat secara langsung dalam menjalankan program pada kali ini, di mana Rela sebagai anggota keselamatan dan mengawal lalu lintas parking kendaraan di College Community ini. Oke. Ya. Ini merupakan kali keberapa Rela join atau pertama kali kan keberapa? Sejujurnya ini adalah kali pertama semasa saya bertugas di sini. Mungkin sebelumnya memang pernah, tapi semuanya saya bertugas ini adalah kali pertama. Tuan kali pertama. Nama tadi Doni kan sama sebut? Tuan Doni. Oke. Tuan boleh berikan message utama dari segi keselamatan apa yang disampaikan kepada orang awam sepanjang program ini berlangsung? Oke, karena misi utama yang kami sampaikan adalah pentingnya keselamatan diri dan sepanjang dijalankan. Orang awam menasihatkan sentiasa mematuhi arahan. Kami juga ingin menekankan bahwa keselamatan adalah tanggung jawab terletak pada diri sendiri dan
semua yang berada di tempat ini. Betul-betul. Jadi kita utamakan juga keselamatan. Sebab kita memang ada agensi-agensi seperti rela, pompa, Iya. polis, JPJ kan Tuan. Jadi daripada segi harapan Tuan, khususnya terhadap masyarakat dan juga golongan muda kan Tuan, dalam menghayati semangat kemerdekaan. Sebab kita ini kembaran Merdeka Jalur Gemilang lah. Kita pergi ke college community dan ini merupakan orang-orang muda. Jadi apakah harapan Tuan kepada mereka? Oke, harapan saya pada orang muda ini lebih menghargai arti kemerdekaan dan tanggung jawab sebagai rakyat Malaysia. Kampanye seperti satu rumah satu jalur bukan sekedar simbolik, tetapi yang membawa mesej perpaduan, rasa syukur dan kebanggaan terhadap negara. Kami berharap agar rakyat Malaysia akan terus menyokong usaha seperti ini dan menerapkan semangat patriotisme dalam kehidupan sehari-hari. Bagi Tuan, kembaran Merdeka Jalur Gemilang ini patut diteruskan atau bagaimana? Bagi saya perlu diteruskan untuk satu pengiktirafan atau satu membentuk semangat optimisme kepada semua rakyat Malaysia. Ya, berikan kata-kata terakhir kepada kita punya penonton. Oke, saya berharap semua yang mulai pada kali ini biasa bersemangat pada bulan kemerdekaan ini satu rumah satu bendera perlu dikibarkan supaya ada sokongan dan semangat kenegaraan kita sebagai rakyat Indonesia. Itu saya dapat sekian dan Terima kasih Tuan, terima kasih. Jadi itulah saya harap tadi kamu orang boleh dengar ya suara tadi. Mike ada masalah kah? Kurang jelas. Alamak, ada masalah kali ya. Tidak nampak komen pula tadi. Tapi tidak apa. Tadi ada kurang jelas sedikit ya. Tapi tidak apa, tidak apa. Walau bagaimanapun, tadi daripada Tuan Doni tadi dia mengungsikan mengenai peranan mereka sebagai rela dalam segi keselamatan lah, orang mengawal juga lalu lintas dan juga mengawal dari segi parking kenderaan. Nah, itu salah satu peranan mereka dalam kembaran Merdeka Jalur Gemilang. Sambil itu mereka juga mengikuti kembaran Merdeka Jalur Gemilang ini untuk war-warkan lagi kempen kempen kibar bendera. Oke. Dan seperti yang saya war-warkan tadi, kembaran Merdeka Jalur Gemilang ini akan berlangsung selama 20 hari. Sebanyak 25 daerah akan terlibat juga. Dan sekarang setakat ini adalah hari yang ketiga. Hari yang ketiga. Sebelum ini kami sudah pergi di Pinampang, Putatan, Mapar, Benoni, Kimanis, Membakut. Dan sekarang kami berada di Menumbuk yang tadi pagi, dan selepas itu kami pergi di Kuala Penyu di SMK Menumbuk juga, dan sekarang kami berada di College Community Beaufort. Dan sekarang sebenarnya kita mempunyai pelbagai aktiviti di College Community Beaufort ya. Salah satunya adalah dari segi kluster pendidikan, iaitu taklimat kenegaraan, kuis interaktif, wayang pacak, derma darah penada, dan pelbagai perkhidmatan jabatan kerajaan, dan juga pameran-pameran yang disertakan tadi di sini dalam program kita pengisiannya salah satunya. Dan selain itu juga program ini juga turut dihadiri oleh Yang Berhormat Datuk Haja Siti Aminah, merupakan ahli parlimen Beaufort ya. Terima kasih YB. Dan saya rasa kita boleh bawa jalan-jalan dulu sebentar kan? Sebelum itu kita bawa jalan-jalan dulu. Sekarang sedang berlangsung program kembaran Merdeka Jalur Gemilang di belakang saya. Jadi boleh lihat ya, memang ramai komuniti yang hadir pada hari ini. Bukan setakat pelajar saja, tetapi masyarakat daripada luar juga ada hadir bersama. Dan kita boleh lihat juga di sini. Saya rasa harap kamu orang boleh dengar lah suara saya tadi ya. Kita boleh lihat di sini. Ini Beron daripada Proton ya. Proton, salah satu rakan strategik dalam kembaran Merdeka Jalur Gemilang. Jadi di sini merupakan craft tangan ya, Tuan. Ya, boleh saya temu bola sedikit? Boleh duduk pun boleh, tidak ada masalah. Kita santai saja. Jadi Tuan boleh perkenalkan diri dulu. Oke, ada suara kah ini? Ada. Oh. Nama saya Muhammad Azhari bin Ajid. Kami adalah tim seni Manika daripada Pantai Barat Sabah. Yang ini merupakan organisasi saya. Yang ini Puan LC. Yang satu lagi Puan Nancy. Dua-dua pun cikgu juga. Oke, yang kami bawa pada hari ini adalah pameran kraft tangan manik
Seterusnya kami bawa bahan-bahan manik yang selalu kami buat untuk buat craft tangan lah. Seterusnya kami ada bawa ini acuan untuk kita menyulam manik. Menyulam manik. Oke, pendapat saya adalah program jalur kembara jalur gemilang ini um, untuk kita menyambut hari kemerdekaan. Pada masa yang sama kita mempromosikan produk tempatan untuk kita kembangkan, sekaligus kita menambah ekonomi pendapatan sendiri. Untuk bagi yang tidak bekerja, mereka boleh mendapat pendapatan sendiri dalam program inilah. Okay. Satu rumah satu jalur gemilang. Okay. Cuma mau cakap apa? Oh, mari bendera. Oke. Saya sarankan setiap satu buah rumah mesti ada satu jalur gemilang melambangkan kita menyambut kemerdekaan yang tidak lama lagi yang akan kita sambut. Itulah untuk bagi kita menghormati kita punya negara dan kita bangga kita hidup di Malaysia yang hidup dalam yang bersatu padu dan kita hidup dalam masyarakat yang majmuk. Ya. Terima kasih Tuan, terima kasih. Jatuh lagi mic saya. Jadi itu dia daripada Harry, daripada kita punya seni manika ya. Memang famous nih orang punya craft tangan nih ya. Dan kita juga boleh lihat di sini ada makanan tradisi. Boleh saya temu bual kah ini? Puan, siapa? Puan mana satu? Boleh? Puan, oke. Kita boleh lihat di sini. Sebentar ya. Wah, ada ikan. Mari sini dulu tim teknikal. Tengok. Ada pelbagai ya. Oke, mungkin kita boleh temu bual dengan Puan dulu sebentar. Oke, Puan boleh perkenalkan diri dahulu? Saya Nawarni Julkufri, mewakili makanan etnik Murut Timugan. Etnik? Murut Timugan. Murut Timogon. Ya. Timugon. Timugan. Murut. Murut. Oh, saya pikir kan makanan apa tadi? Tidak dari Brunei kah? tidak. Saya memang selalu mewakili. Ada sijil lagi, oke? Memang selalu mewakili makanan etnik Murut. Oke. Jadi apakah makanan yang terdapat di sini sekarang? Yang didapat Boleh kita sekarang sambil jalan? Ya. Ini boleh letak dulu, Pak. sekarang ini ada linutau berasal daripada tapai manis. Puan boleh tunggu sebelah sana? Di sini ada lain. Ada apa Puan tadi? Ini adalah tapai dalam tajau yang kami sebut linutau. Oh, linutau. Linutau ini tapai yang di bawah seminggu dia dibuat. Dia masih manis, rasa manis lah. Oke, seterusnya Puan ada lagi? Ada di sini. Ini ada kelupis, adalah ini makanan utama kepada suku kaum Murut. Nah, di sini ada tapai bungkus yang dimakan seharian. Di sini ada ikan salai, kami bilang ikan ini kan bontong. Kalau Melayunya lambam Jawa. Di sini ikan masin. Ikan masin ini adalah makanan utama suku kaum Murut Kadasan Dusun sewaktu menanam padi dahulunya lah. Sebelum waktu Jepun, mereka tiada tempat memasak apa, mereka masak nasi di bambu, kemudian mereka bungkus seperti ini. Kalau mereka pergi kerja, nasi bungkus ini diisi dengan ikan kering lah yang dibakar di sini. Itulah bakalan mereka dengan tapai yang sudah berair itu. Dulu. Itu mungkin tahun yang 40-an. Bukan sebelum perang Jepun 40-an. Sebelum perang Jepun. Belum lagi 30-an. Begitulah tuh. Oke. Seterusnya Tuan? Seterusnya
pada zaman dulu kalau ada buah yang banyak kita tidak tempat menaruh apa, dijaruk seperti ini. Seperti ini. Macam itulah. Ini mempalam, kalau Melayu bilang buah mangga kan. Dia dijaruk juga. Begitu. Macam itu, kalau ikan, bila dia dapat ikan banyak, dia dua saja perkara. Pertama dia jaruk, kedua dia camur. Ini lebih kejadiannya kalau ikan jaruk. Ikan itu yang sebetulnya ini kan tidak dimasak, dia cuma dicuci, dibersihkan, kemudian tuuskan sebentar dalam masa 5 atau 40 menit. Selepas itu kita letak di tempat seperti bisin, taruh garam, kita letak baras sangai, param di bambu selama seminggu atau selebihnya lah. Baru makan. Begitu rupanya. Sangat menarik Puan apa yang Puan bawakan hari ini daripada Komuniti Madani Kampung Timadang kan Puan. Puan boleh war-warkan mengenai program hari ini. Kembara Merdeka Jalur Gemilang. Ya, saya berterima kasih juga karena dapat jemputan kepada Hari Madani pada hari ini, dan berterima kasih kepada semua yang datang di sini karena menyambut hari ini. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih Puan sudah ditemu Bal. Oke, terima kasih. Ya, sangat menarik pengungsian daripada Puan tadi ya berkaitan dengan makanan tradisi. Saya pikirkan tadi makanan tradisi tersebut tadi adalah daripada Brunei, tapi rupanya daripada Murut Timugon. Oke, Murut Timugon, ya. Terima kasih dia cakap sini. Nam mabuk itu kalau linyo tahu. Saya rasa kita boleh pergi sini lagi sebentar. Di sini kita boleh lihat juga. Saya jumpa lagi kau. Ya, ini daripada Nadi. Ya, kita bawakan daripada Nadi. Boleh saya temu Bal? Siapa saya boleh temu Bal di sini? Boleh Puan kongsikan mengenai pengisian program aktiviti daripada Nadi hari ini. Nama saya Atilia. Saya staf Nadi Kampung Kabidang lah. Saat ini kami sama-sama semua turun lah daripada semua kluster Bofort Nadi, dan antara pengisian aktiviti kami hari ini termasuklah saringan kesehatan secara percuma, pendaftaran ahli Nadi juga secara percuma, dan kami juga ada slot taklimat lah tadi. Lepas taklimat tu kita ada aktiviti berkumpulan. Dan selain itu kami ada membuat pendaftaran My Digital ID lah.